Sila. Terima kasih Tan Sri Pengerusi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Dalam maksud bekalan B12 butiran 070000 tabung modal pusingan Jabatan Pembangunan Koperasi. Pada tahun 2016 peruntukan ialah 100 juta dan dijangka untuk tahun hadapan 2017 diturunkan pada 50 juta. Saya rasa kurang 50% ini saya rasa terlampau banyak. Saya nak tahulah daripada 100 juta yang kita peruntukkan tahun ini, sebanyak mana sudah dipinjam atau dikeluarkan kepada koperasi? Kalaulah bilang atau wang yang dibekalkan itu kurang daripada 50 juta, maka mungkinlah pada tahun depan tu kita boleh letakkan 50 juta untuk tahun depan. Tetapi kalau kita ingin memajukan koperasi, dan kita tahu banyak koperasi, ribu-ribu koperasi yang ada di keliling kita berdu pada modal pusingan untuk pembangunan koperasi ini, maka kita perlu kekalkan atau tambahkan lagi peruntukan ini. Jadi saya mencadangkan kalau boleh dinilai kembali sama ada kita boleh kekalkan 100 juta atau ditambahkan lagi peruntukan untuk koperasi-koperasi supaya insyaAllah ia akan menjadi pemangkin kepada ekonomi kita pada masa akan datang. Perkara yang kedua ialah butiran B12. Ini maksud B12 juga, butiran 040100, tabung bantuan bencana negara. Ini diperlukan 50 juta sahaja. Kita tahu bahawa dalam keadaan dunia yang cuacanya tidak menentu, dalam suasana manusia yang rakus, dosa-dosa yang banyak yang dilakukan oleh manusia, kerosakan di muka bumi ini sudah pasti akan bertambah. Itulah nature alam ini. Apabila banyaknya maksiat dan dosa, maka akan banyak lagi bencana-bencana yang akan menimpa di dunia ini. Jadi peruntukan yang diperuntukkan hanyalah 50 juta. Saya rasa mungkin ini terlalu sedikit. Jadi saya ingin tahu juga berapa banyak sudah dibelanjakan untuk tahun ini. Dan saya rasakan peruntukan mungkin 500 juta lagi adalah lebih berpatutan untuk tabung bantuan bencana ini. Kita letak di sana, kalau tidak guna tak apa. Kita berjaga-jaga, kita bersiap sedia untuk menghadapi suasana-suasana bencana ini. Walau bagaimanapun, persiapan yang paling penting ialah saya rasa kita kurangkan maksiat di kalangan kita, kita kurangkan dosa-dosa, kita kurangkan rasuah di kalangan kita, kita kurangkan kerosakan-kerosakan kepada alam sekitar kita, maka insyaAllah bencana-bencana ini akan berkurangan. Kalau kita ingin kekalkan 50 juta juga, kita kena compensate dengan usaha-usaha yang lain untuk mengurangkan bencana yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wataala. Perkara yang ketiga ialah B12 juga dalam butiran 130000, kumpulan wang tabung bantuan perubatan diperlukan hanyalah 40 juta. Saya rasa ini terlalu sedikit memandangkan kepada ramainya. Saya tahu ramai mereka-mereka yang memerlukan bantuan perubatan ini. Jadi ini terlalu sedikit sangat. Saya tak tahulah, takut ada di sana tabung-tabung yang lain atau peruntukan yang lain yang disediakan oleh kerajaan untuk membantu khususnya mereka di bawah B40 di bawah itu yang perlukan bantuan apabila mereka sakit. Dan banyak juga kita lihat di sana itu keperluan-keperluan yang tidak disediakan oleh hospital dan mereka perlu kepada bantuan daripada mana-mana NGO, mana-mana individu yang dermawan. Tetapi saya rasa kerajaanlah sepatutnya yang paling dermawan kerana kerajaanlah yang paling kaya dengan wang yang berbilion-bilion. Secara individu ni mungkin kita aja tak banyak duitnya, tetapi kerajaan mempunyai duit yang begitu banyak. Saya rasa 40 juta tidak mencukupi. Kalau kita lihat kepada seorang yang accident misalnya perlu pada prostesis dan sebagainya, mereka terpaksa beli satu-satu prostesis berharga 5000, 10000. Yang perlu kepada pembedahan mereka itu, kalaulah pembedahan kepada jantung lagi banyak juga diperlukan. Jadi semuanya ini perlu pada peruntukan yang lebih banyak. Jadi saya rasa 40 juta ini hanya terlalu sedikit, yang saya harap pihak kerajaan boleh mengangkatnya kepada 500 juta misalnya. Seterusnya perkara P10. Ini saya tertarik dengan PKINK, itu Perbadanan Kemajuan Iktisad Negara, butiran 70103. Saya ucapkan terima kasih kepada pihak kerajaan kerana mengangkat sedikit
Saya tak tahu, itu daripada 3.58 juta per tahun ini akan diberikan tahun depan 12.5 juta. Ini suatu peningkatan yang begitu banyak yang diberikan kepada PKNK. Saya nak tahu dalam bentuk apa? Dalam bentuk pinjaman atau bentuk grant? Dan kalau boleh beritahu sedikit sebagaimana berapa banyak hutang sebenarnya PKNK kepada kalau ada kepada kerajaan pusat yang perlu dilansaikan oleh PKNK. Itu perbadanan kemajuan iktisad negeri Kelantan. Walau bagaimanapun saya ucapkan terima kasih kepada kementerian kerana memberikan peruntukan yang lebih banyak untuk tahun hadapan. Dan mungkin yang akhir sekali sebab ada 4 minit ni. Secara ringkas saya ini isu ini memang suatu yang isu yang diminati oleh ramai khususnya bahagian serai iaitu butiran custom dan GST 04000. Saya tengok dalam begini, saya tengok dalam figure yang diberikan oleh pihak kementerian tentu emolument itu gaji yang diberikan kepada pegawai di custom saya percaya ini. Pegawai di jabatan ini tidak bertambah sebenarnya, iaitu 7,978 petugas. Tahun ini dan tahun depan bilangannya sama. Tetapi apabila kita lihat kepada emolument, tahun 2016, 335 juta. Tetapi pada tahun hadapan, 394 juta. Bermakna berapa itu? Lebih kurang 60 juta pertambahan dalam masa satu tahun kepada pegawai yang sama, jawatan yang sama, tetapi gaji diangkat kenapa? Terlalu banyak diangkat ni. Kalau selalunya kita naik mungkinlah RM100, RM200 atau sedemikian saja tahunan. Kalau cemerlang sangat pun mungkin RM200 untuk seseorang. Tapi ini saya rasa mungkin terlalu banyak. Saya minta penjelasan daripada pihak kementerian kenapakah begitu gaji mereka ini meningkat begitu rupa daripada 335 pada tahun ini akan meningkat kepada 394 juta. Saya rasa itulah saja pemerhatian saya kepada bajet ini. Terima kasih kepada pengusaha.